Hari ini nak buat satu lagi masakan yang ringkas. Ada telur puyuh. Kita akan masak sambal dan gaulkan dengan telur. Mari tengok cara saya buat sambal telur puyuh. Cili kering yang sudah kita rendam dalam air panas. Masukkan cili ke dalam blender. Masukkan sedikit sahaja air. Pisah sehingga halus. Satu labu bawang merah, 5 ulas bawang putih. Bawang merah kita potong nipis dahulu sebelum masukkan ke dalam pengisar. Cili kering sudah kisar halus. Kita akan masukkan bawang merah dan bawang putih. Masukkan sedikit sahaja air. Pisahkan bawang sekejap, jangan terlalu lama. Dah siap pisah, kita ketepikan dahulu. Kita sediakan air untuk merebus telur. Didihkan air terlebih dahulu. Bila air dah mendidih, baru masukkan telur. Rebus telur lebih kurang 10 minit. Bila telur dah masak, kupaskan dahulu kulit telur. Dah siap kupas, kita masukkan minyak ke dalam kuali. Minyak dah agak panas, bolehlah kita masukkan telur. Balik-balikkan. Bila dah keperangan, bolehlah kita angkat. Gunakan minyak yang sama. Sebanyak kita keluarkan sedikit. Tumiskan bahan-bahan yang kita kisar tadi. Tumis sehingga betul-betul pecah minyak. Masukkan 1 keping asam. Kacau sehingga sambal kita betul-betul garing dan pecah minyak. Bila dah pecah minyak, kita akan masukkan gula, garam dan juga serbuk cukup rasa. Masukkan bahan-bahan perasa mengikut cita rasa masing-masing. Kalau tak makan gula, tak perlu masukkan gula ya. Setelah itu, kita akan masukkan sedikit air dan kita akan masakkan lagi sekali sambal. Kita akan masakkan sehingga air agak kering. Sambal kita sudah kering, kita akan masukkan bawang Holland yang telah kita potong. Masak sekejap hingga bawang layu. Bila bawang dah layu, akhir sekali kita akan masukkan telur. Kacau hingga rata. Dan kita akan biarkan telur mendidih seketika. Setelah itu, bolehlah kita angkat. Boleh dihidangkan bersama nasi putih. Boleh juga makan bersama dengan roti. Selamat mencuba semua. Jumpa lagi. Assalamualaikum.